Assalamualaikum. So hari ni sebenarnya Aisyah bukan nak buat video dakwah ke apa, tapi Aisyah very excited sebab Aisyah nak share dengan korang Aisyah punya laptop yang terbaru. Dan laptop yang terbaru ni bukan warna hitam, bukan warna silver. Guess what? Warna pink. Warna favourite Aisyah. Sangat cantik. Warna dia soft je. Memang cantik. Okay, ini ialah Acer Swift 3. Acer Swift 3 yang terbaru. First kali yang Aisyah suka sebab colour dia Millenial pink. Yang kedua, sekejap Aisyah cuba buka. Ringan sangat ringan, sangat sesuai untuk korang yang nak bawa pergi kelas ke, ataupun mak ayah yang mungkin tengah cari kan laptop untuk anak-anak. Acer Swift 3 ni dia ada apa tau? First kali dia gunakan Intel Core i5. Okay, lepas tu dalam ni dia memang dah gunakan Windows 10 dan siap ada Microsoft Office. Dia ada 2 tahun produk jaminan. Okey, untuk tahun yang pertama tu ialah ITW. Kalau korang tengok dekat sini, dia punya look memang sangat-sangat comel. Sangat-sangat berbeza daripada laptop yang lain. Okay, kalau kita guna laptop lah zaman-zaman dulu, even ada juga laptop yang zaman sekarang, kalau kita guna memang kadang-kadang tu lambat. Bila banyak je benda dalam laptop kita mula jadi berat, lepas tu hang lah, nak buat kerja pun susah kan. Tapi untuk Acer Swift 3 ni, dia dah pertingkatkan prestasi dia. Maksudnya Intel Core yang terbaik berbanding daripada yang lepas. Okay, bila kita guna Acer Swift 3 ni, dia punya capaian internet dia 3 kali lebih pantas. So korang nak download apa-apa pun memang laju, tak ada masalah. Sebab dulu kita guna Wi-Fi 5, tapi untuk sekarang kita guna Wi-Fi 6GB+. Korang tengok kat sini kan, dia ada tulis Thunderbolt 3 8 kali lebih pantas daripada USB 3.0. Punya port USB-C sangat nipis tapi pantas. Yang paling Aisyah nak share dengan korang tengoklah loop dia sendiri. Loop dia, okay, dekat bawah ni dah tulis dah Full HD. Lepas tu sangat versatile. Daripada dock dia, paparan dia, peranti data dia. Untuk korang yang suka tengok Netflix kan, suka tengok YouTube, kalau before this tengok guna laptop kan, ala color buruknya kan, color biasanya. Tapi untuk laptop kali ni, dia dah enhance dia punya screen. Memang cantik kalau korang nak tengok YouTube ke, nak tengok Netflix ke, boleh, tak ada masalah. Carilah Acer Swift 3 macam Aisyah punya. Kalau boleh ambil warna pink sebab pink comel sangat-sangat. Especially untuk korang yang nak kelainan pada laptop kan, yang nak ringan, yang nak senang, yang nak bawa macam buku, yang tak berat-berat, yang tak tebal-tebal, memang Aisyah recommend Acer Swift 3.